Saya gunakan kertas peta suku inci yang saya muat turun dari www.vertex42.com. Kita mulakan dengan cara yang paling senang, iaitu dengan melegamkan garis bentuk huruf menyebabkan timbul persepsi ketinggian pada huruf seakan-akan ia terangkat sedikit dari permukaan kertas. Cara yang kedua ialah melakar geometri pembahagi dan mewarnakan terang dan gelap secara berselang-seli. Ini mewujudkan persepsi puncak segitiga. Cara yang ketiga ialah dengan membundarkan hujung huruf dan menambah sedikit kesan pantulan cahaya bagi mewujudkan penampakan huruf yang berbentuk silinder. Ketiga-tiga cara ini sesuai untuk huruf-huruf yang rapat dan tiada ruang untuk penambahan. Jika ruang mengizinkan, garisan untuk paksi ketiga boleh ditambah. Cara yang pertama ialah dengan kaedah menyambung dua bentuk yang selari. Langkah pertama, tentukan titik translasi untuk setiap bucu. Di sini, sebagai contoh, translasinya ialah 2 petak ke kanan dan 3 petak ke atas atau 2, 3. Langkah kedua, sambungkan titik untuk melukis bentuk yang selari. Bahagian yang ditindih itu yang di belakang tidak perlu dilukis. Langkah ketiga, lukis garisan untuk menyambung titik asal ke titik translasi. Langkah keempat, padam garisan dalaman supaya hanya permukaan luar kelihatan. Di sini, saya sediakan 4 contoh translasi yang berbeza. Untuk kaedah ini, kedalaman atau ketebalan yang besar tidak digalakkan. Ini adalah kerana walaupun translasi yang sama gunakan untuk setiap titik, huruf akan kelihatan membesar atau mengembang. Ilusi ini terhasil kerana otak kita mengira bahawa apabila sesuatu semakin jauh, ianya akan mengecil. Maka, jika ia tidak mengecil, bererti ianya membesar. Untuk mengatasi masalah ilusi optik ini, kita boleh gunakan satu titik lenyap. Pilih satu titik dan sambungkan ke setiap bucu huruf. Di sini saya berikan 3 contoh.
Kita boleh juga gunakan satu titik untuk seluruh perkataan seperti ini. Tetapkan kedalaman yang kita mahu dan padam garisan selebihnya. Perhatikan bahawa huruf-huruf tidak lagi kelihatan mengembang. Di sini saya bawakan beberapa contoh bayang-bayang yang boleh digunakan untuk huruf. Yang pertama ialah dengan kaedah dua bentuk selari. Perhatikan bahawa ilusi huruf yang mengembang pada huruf P tidak berlaku kerana saiz dan bentuk bayang-bayang sememangnya tidak menentu. Dengan menambahkan satu garis pemisah lantai dan dinding, bayang-bayang yang membengkok boleh dihasilkan. Teknik titik lenyap juga boleh digunakan untuk menghasil bayang-bayang. Jika bayang-bayang tidak bersambung dengan objek, ia akan menghasil ilusi apungan. Di sini saya sambung keduanya. Ini kegemaran saya. Ada kalanya kita cuma perlu tambahkan tekstur atau jalinan untuk menampakkan bentuk tiga dimensi. Mari kita saksikan.